Kejutan telah berlaku dalam saingan Piala FA dengan menyaksikan bagaimana pasukan Kedah Darul Aman FC dikejutkan Penang FC. Kekalahan tersebut menandakan Kedah telah tersingkir seawal pusingan pertama Piala FA. Bagi pemilik Kedah FC, Tan Sri Dr. Mohamad Daud Bakar, beliau nyata kecewa dengan keputusan tersebut dan dalam masa yang sama menganggap kekalahan tersebut merupakan sesuatu yang tragis. Perkara tersebut telah dikongsikan di laman Facebook rasmi beliau. Harapan semua kepada sang kenari semalam amat tinggi, ramai datang ke Stadium Keramat bagi memberi sokongan yang luar biasa, stadium bertukar menjadi lautan hijau kuning, sokongan tidak pernah mengecewakan. Namun sang kenari telah kecundang secara tragis, hati amat pilu, jantung terasa terjatuh dan tergolek, keputusan akhir amat mengecewakan, permainan dah cantik dan cun, pada pengamatan saya, ini adalah persembahan terbaik sang kenari dalam 4 perlawanan, semakin nampak kelajuan, keserasian, intensity, idea dan good football, luah Tan Sri Daud di laman Facebook rasmi. Walaupun tersingkir dari saingan Piala FA, pemilik Kedah FC itu masih percaya dengan kepintaran barisan kejurulatihan pasukan itu dalam membentuk sebuah skuad yang lebih baik pada masa akan datang. Ini kerana beliau melihat terdapat peningkatan dalam perlawanan menentang Penang tersebut. Saya ingin percaya sang kenari mempunyai jurulatih yang bijak, genius. Beliau akan terus membentuk pasukan sang kenari ke tahap yang lebih tinggi. Saya percaya para penyokong juga dapat melihat peningkatan dari segi taktikal, kecergasan, idea, kelajuan dan gamable, tapi masih belum sempurna lagi. Ada sahaja kelemahan dan kesilapan, luah Tan Sri Daud lagi.